Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB melanjutkan tempoh moratorium selama 3 bulan berakhir 31 Disember ini. Lanjutan itu untuk pembiayaan perniagaan rakan usahawannya, kira-kira 1,963 penerima dengan anggaran nilai bayaran balik pinjaman sejak dimulakan April lalu sebanyak RM155 juta. Jadi PUNB kita bagi kepada semua. Secara automatik kita bagi. Ha, sebab kita buat dasar ini kerana kita sendiri melihat ramai usahawan di bawah PUNB ini memang terkesan apabila berlaku COVID-19. Tan Sri Noh menyatakan perkara itu selepas melawat premis perniagaan rakan usahawan PUNB Petronas O2 Expert at O2 House KL di Shah Alam. Mengenai pembiayaan Bumiputera Relief Financing BRF setakat 25 September lalu, 3,000 permohonan diterima PUNB. Permohonan BRF masih dibuka kepada usahawan yang terjejas COVID-19 dengan keseluruhan pembiayaan RM200 juta.